warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan buat satu tutorial cara menyemak tugasan murid dalam bentuk short answer. Okey, sebagaimana biasa kita pergi pada Google Chrome. Kita type www.portal.mui. Kita log in. Kita masuk, kita ambil akaun MUI. Okey, pilih sebagai guru. Kita tengok aktiviti, ambil Google Classroom, klik mula. Okey, kat sini tukar lagi nombor akaun, ambil yang akaun MUI. Okey, tunggu sekejap. Okey, saya akan cek dari kelas 4 adin. Saya akan cek password dia. Cek yang ni, penyucian jiwa. Okey, ada dua yang turn in. Okey, ada dua yang turn in. Jadi terdapat dua orang yang sudah hantar tugasan saya pada kali ini. Jadi kita boleh juga di sini kita import grade. Tengok kat sini kita import grade pun boleh. Import. Okey, kita tengok ni Mak Nazif ni dia ada 6/6 markah dia. Yang ni 0/6. Yang ni 6/6 markah dia. Okey. Di mana kita boleh semak tugasan ini sebenarnya? Di mana kita boleh semak tugasan dan sekiranya kita ingin memberi komen dan sebagainya. Ya, kita boleh tengok di Google Drive kita. Kita pergi kepada My Drive. Sebab soalan kita bina dalam drive kita kan. Okey, kita tengok di soalan yang kita buat tadi di Google Drive kita. Okey, dekat sini kita akan tengok respons. Ya, dia akan tengok respons bagi soalan dia. Okey. Di sini kita boleh klik sheet. Okey, di dalam sheet ada tertera email murid dan jawapan-jawapan yang murid jawablah. Kita boleh semak di sini. Dan selain daripada itu, kita juga boleh memberi feedback kepada murid secara individual. Contoh, klik individual. Okey, kita memberi feedback, add individual feedback. Contoh kita kata, okey, semak semula jawapan anda. Mula jawapan anda. Okey, save. Ataupun kita boleh juga copy balik soalan yang salah ni dan kita beri jawapan yang betul. Contoh, kita boleh copy balik, sebutkan perkara yang okey, kita copy balik soalan ni. Copy. Okey. Paste kat sini. Okey.
Yang betul adalah balil. Okey, jawapan yang betul adalah balil atau Islam atau mampu. Dan kita akan save. Okey, dan benda ni murid akan terimalah apa yang kita buat tu. Okey. Itu sahaja cara untuk kita menyemak tugasan murid bagi kuis short answer. Okey, sekian. Terima kasih dan semoga memberi manfaat kepada semua. Like dan subscribe. Sekian, terima kasih.